but who is coming? North of underway. Upper. Just like that. Don't.
pandemia ini. Atau Kigo yang suka. Cut. Tumi kelai sa ko yak inbox mo. Ini. Mo taro mo try aju mo yar pegur mo naiju. Oke. Ya kalau itu room no no. Pegur. Tadi kita kuy. Yang halal. I'm going to go to the house. Jadi kita baca nuhur tu, memang bujang pun ada. Ia sendiri, mana? Ia sendiri kos normal. Kompleksan orang itu sah kau dah. Mau gempa orang mau saya asuh tu nak pun mukom. Ia pada dia main point tu pun gitu. Ada, tapi sini kompleks. Oh, dah tu saya kalau dah susah. Orang ni kacau lagi sini kau. April pun.